Berikutan penyebaran wabak novel coronavirus di Wuhan, China, permintaan topeng muka pembedahan antiviral 3 lapis meningkat dan habis terjual di seluruh Asia. Banyak bekalan baru yang muncul. Namun kualiti topeng ini menjadi persoalan. Adakah topeng ini benar-benar antiviral? Bagaimana anda boleh mengenal pasti topeng muka anda benar-benar antiviral? Sejauh mana keberkesanannya melindungi anda dan keluarga? Persoalan ini akan dijawab melalui laporan khas yang disediakan oleh wartawan kami, Vivian Yap. Mengapa topeng muka pembedahan mempunyai 3 lapisan? Ini kerana setiap lapisan tersebut mempunyai fungsinya tersendiri. Lapisan paling luar adalah lapisan yang menghalang kemasukan sebarang titisan air, darah, peluh atau partikel halus yang cuba masuk. Lapisan tengah diperbuat daripada bahan yang boleh menapis bakteria dan virus. Lapisan terakhir diperbuat daripada bahan fiber lembut yang menyerap kelembapan dari mulut dan hidung. Ada banyak jenis topeng muka 3 lapis di luar sana. Apa yang membezakannya dari satu sama lain? Yang pertama, anda harus selalu memeriksa lapisan tengah yang berfungsi memerangkap partikel dan virus. Kadangkala, pengeluar yang tidak bertanggungjawab telah menggantikan bahan antiviral yang mahal dengan kertas. Dalam beberapa kes, lapisan pertama dan ketiga diperbuat daripada bahan yang dikitar semula. When the material is rough, basically they are using the recycled material. Just like plastic, you see? Yeah, to make it cheaper for the cost. It will be toxic, you see? Oh, yeah, okay. Because we would not know that actually whether where is the source or how they blend the material. Sure. Yeah. Menurut Alex, dengan menggunakan bahan kita semula, pihak pengeluar yang tidak bertanggungjawab dapat menjimatkan kos sehingga 70% atau sekitar RM10 hingga RM15 untuk 50 topeng sekotak. Bagaimana untuk anda memastikan topeng muka ini benar-benar antiviral? Ada dua piawaian yang dirujuk oleh pengeluar topeng di Malaysia, iaitu American ASTM dan European EN. Apabila digabungkan, piawaian ini menggunakan 6 penanda aras bagi mengkelaskan keberkesanan topeng muka pembedahan dari segi menapis bakteria, menapis partikel, ketahanan dari percikan darah dan cairan badan, menyediakan ruang pernafasan, kebersihan mikrob dan mengelak dari terkoyak. Untuk topeng antiviral, PFE atau Particle Filtration Efficiency merupakan kata kunci yang perlu anda lihat. Kedua-dua piawaian ASTM dan EN menyatakan topeng muka perlu mempunyai 95% PFE ke atas bagi menghalang penyebaran bakteria dan virus melalui titisan air dengan berkesan. Selain itu, topeng muka yang bagus haruslah kalis api. Requirement of this is because sometimes in the medical they use a lot of laser, you see. Laser is a heat, you see. So if there is accidentally touch on the mask, if your mask is not under class 1 flammable, it will burn the whole thing. Maklumat ini menjawab persoalan utama. Bagaimana mengenal pasti topeng muka yang berkualiti rendah? Cuba bakar di lapisan tengah bagi menguji ketahanan topeng tersebut daripada api. Yang ini tidak terbakar dan diperbuat oleh bahan antiviral yang sesuai. Yang ini terbakar dan dipercayai diperbuat daripada kertas. Satu lagi tanda topeng itu berkualiti rendah, ia kasar apabila disentuh dan tidak selesa dipakai kerana dibuat daripada bahan dikitar semula yang murah. Paling penting sekali, sebelum anda membeli topeng muka, pastikan semak label dan bertanya kepada penjual mengenai 6 penanda aras yang telah disenaraikan tadi.